好奇。Tak game ni tak boleh end je, kesian aku tak faham saya. Beren tu. Beren ni. Aku pergi ni. Guys, don't die. Don't die, don't die. Aku tak rasa ni. Faham. Aku tak nampak je ya. Baik, so lah net aku kebuat. Dos will be. Dos will be. Kecuali Kaisa. Kaisa tak pergi. Kami, I'm coming. I'm coming. Larilah kak, aku bodoh. Bapak kesian, bapak kesian.